أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allah ma'alimna ma yanfa'una ma wa anfa'na bima'alamtana wa zidna ilma. Rabbi yassir wa la tuassir, Rabbi tammi bil khair amma ba'du. Insya-Allah hari ini kita masuk surah yang baru. Kelas hari Rabu setelah habis surah Al-Jumaah. Hari ini kita masuk surah As-Saff. Saf. Ha? surah Saf adalah surah Madaniyah. Turun selepas surah At-Taghabun. Turun selepas surah At-Taghabun. dan ayatnya 14, 14 ayat. Ikut tertib ia adalah yang ke-61 daripada 114 surah. surah ini uh, biasa kita dengar nama surah nama binatang al-baqarah an-namlu an nahlu al-fil ada surah nama para nabi surah hud surah nuh surah ibrahim surah muhammad uh, dan ada nama orang biasa surah maryam surah luqman Tapi surah Saf bukan nama orang bukan nama binatang bukan nama para nabi dia menggambarkan saf satu barisan Saf makna dia satu barisan yang kukuh yang kuat Jadi apa yang Allah nak beritahu sehingga Allah namakan salah satu surah dalam al-Quran namanya adalah Saf jadi mesej yang Allah nak beritahu Islam tu adalah agama yang Bukan agama yang individu Tapi agama yang berjemaah Agama yang Satu kumpulan yang lengkap Yang sistematik Yang ada peraturan Itulah Islam Kalau seorang-seorang Pentingkan diri Itu bukan Islam Islam mesti berada dalam satu jemaah Bahkan Nabi sebut dalam satu hadis, uh, sesiapa yang berada di luar jemaah, maka ia lebih mudah untuk uh, ditipu oleh syaitan dan dihanyutkan oleh dunia. Sebagaimana kambing yang berada di luar daripada kumpulan dia, ia lebih mudah untuk dimakan oleh serigala. Jadi daripada surah-surah, Allah nak gambarkan Islam adalah agama berjemaah. Islam adalah agama yang bersatu padu. Islam adalah agama yang tidak sepatutnya berpecah belah. Tidak sepatutnya berpuak-puak. Bila berpuak-puak itu bukan Islam. Bila asyik bergaduh saja maka itu bukan Islam. Jadi surah ini dinamakan surah Saf sebab ada perkataan Saf dalam ayat yang keempat ada perkataan saf dalam ayat yang keempat a'udzubillahi minasyaitonirrajim innallaha yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi saffan kaannahum bunyanun marsus sesungguhnya Allah cinta Allah suka siapa ni jadi Allah nak bagi tahu dia sangat suka kepada satu golongan manusia apa ciri-ciri orang yang Allah cinta ni? bukan orang yang dah beribadat di waktu malam Bukan orang asyik dia pergi umrah, pergi haji sahaja. Bukan orang yang asyik duduk mengaji je. Tak. Ya Allah suka, ya Allah cinta ialah orang yang berperang pada jala Allah. Yukatilu na fi sabilihi. Yukatilu berperang. Fi sabilihi, berperang ni banyak jenis. Ada berperang pertahankan negara. Ada berperang pertahankan bangsa. Tapi iaitu semua Allah tak suka. Ya Allah suka satu saja, iaitu berperang fi sabilihi, betul-betul berperang untuk menegakkan agama Allah. Dan berperang untuk menegakkan agama Allah yang lagi Allah suka ialah sefan dalam satu barisan yang kukuh, satu barisan yang padu, satu barisan yang bersatu. Dan Allah gambarkan barisan yang berperang pada jalan Allah ni kuat kukuh padu seumpama keadaan dunia mersus. seperti satu binaan satu bina bangunan yang kukuh. Jadi yang paling Allah suka ialah ini message message Allah nak bagi tahu dalam surah Asyraf. Message yang paling besar ialah Islam adalah agama yang bersatu. Islam adalah agama yang pentingkan berjemaah. Mana kalau pentingkan diri selalu berpecah itu bukan daripada Islam. Itu mesej yang pertama. Yang kedua, Allah nak beritahu jihad adalah antara ibadat yang paling Allah suka. Jihad adalah ibadat yang paling Allah suka. Berapa ramai yang asyik belajar saja. Berapa ramai yang asyik beribadat solat puasa sahaja. Tapi bila sebut jihad dia tak suka. Maka dia kena muhasabah diri sebab yang paling Allah suka bukan asyik belajar yang paling Allah suka bukan asyik beribadat pergi ke masjid yang paling Allah suka ialah korbankan dirinya korbankan hartanya untuk menegakkan agama Allah kemudian Allah juga bagi tahu dalam surah As saf iaitu perniagaan Allah nak anjurkan Allah nak dorong supaya hamba-hambanya terlibat dalam satu perniagaan yang sangat menguntungkan. Perniagaan kat dunia selakat mungkin setakat selamatkan perut. Mungkin setakat selamatkan uh, fizikal dia, anak isteri dia. Tapi perniagaan dengan Allah lebih besar daripada itu iaitu untuk selamatkan hatinya, fizikalnya, keluarganya daripada api neraka Allah Subhanahu Wa Ta'ala jadi nanti kita akan belajar dua benda yang besar pertama kepentingan jihad yang kedua kepentingan berniaga dengan Allah iaitu berniaga untuk menegakkan agama Allah sama ada berdakwah ataupun berjihad ok uh, surah saf juga ada dinamakan surah Al-Hawariyun uh, ada juga ulama menamakan uh, surah ini namanya Al-Hawariyun iaitu sempena dengan ayat yang terakhir. Ayat terakhir Allah sebut ya ayyuhallazina amanu kunu ansarallah kama qala Isa bin Maryam man ansari ila man ansari ila Allah qala alhawariyun hawariyun adalah pengikut-pengikut Nabi Isa alaihi salam. Jadi ada juga ulama menamakan surah ini surah al-hawariyun sempena dengan perkataan hawariyun dalam ayat terakhir dalam surah As saf. Dan ada juga yang menamakan surah ini surah Isa juga sebab ada nama Isa dua kali disebut dalam surah Saf. Tapi pendapat yang paling kuat dan nama yang paling masyhur ialah surah Saf. Okey, sebab turun sebab turun surah ini ada riwayat mengatakan dalam satu hadis riwayat Ahmad daripada Abdullah bin Salam. Sebab turun surah ini dalam satu hadis riwayat Ahmad daripada Abdullah bin Salam qal dia berkata tazakarna kami sedang bermuzakarah satu hari lalu kami bertanya kami berkata ayyukum yati ayyukum yati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa yasaluhu siapa di kalangan kamu boleh jumpa datang kepada Rasulullah dan bertanya satu soalan. Apa soalannya? Ayul a'mali ahabba ila Allah. Ayul a'mali ahabbu ila Allah. Apakah amalan yang paling disukai oleh Allah? Falam yakum minna ahad. Maka tidak ada seorang pun bangun. Maka fa arsala Rasulullah SAW ilaina rajulan. Lalu Rasulullah hantar seorang lelaki kepada kami maka fajamaa fajama'na kami berkumpul faqra'a alaina hazihi surah lalu lelaki yang diutus oleh rasulullah membaca surah ni jadi ada pendapat mengatakan hadis ni bukan kisah sebab turun sebab ada mengatakan uh, surah asaf As turun sebelum kisah ni jadi kalau turun sebelum kisah dia bukan sebab nuzul ada pendapat mengatakan turun selepas kisah ini tapi yang paling pentingnya ulama mengatakan al-ibrah bi umumil lafzi. Pengajaran daripada mana-mana ayat ataupun mana-mana surah ialah mengikut lafaz secara umum. Laisa bi khususis sabab, bukan mengikut sebab peristiwa ayat ataupun surah itu diturunkan. Walaupun surah ini katalah sebab turunnya sebab sahabat bertanya amalan apa yang paling Allah suka Maka turun surah ini Itu tak penting Yang pentingnya ialah Kita ambil pengajaran Daripada setiap ayat dan setiap surah Walaupun dia turun kepada orang tertentu Ataupun kepada kaum yang tertentu Okey, itu kesimpulan uh, mukadimah surah As-Saf Kita terdabur Ayat demi ayat Auzubillahiminsyatana rajim Sabaha Sabaha telah Mensucikan Kalau kita belajar surah Al-Jumaah Yusabihu fi'il mudarat Dan saya pernah sebut di awal uh, Tadabur surah Al-Jumaah Allah ada sebut tiga-tiga bentuk fi'il Sabaha Sabaha dalam surah Al-Jum'ah ah, asari surah Saf kemudian yusabbihu dalam surah Al-Jum'ah ah, kemudian dalam bentuk fi'amar sabbih dalam surah Al-A'la uh, jadi dalam satu Al-Quran perkataan sabbaha ni Allah sebut dalam bentuk tiga bentuk fi'il. Fi'il madhi sabbaha seperti dalam surah al-Jumuah. Uh, fi'il al mudhari' yusabbihu seperti dalam surah al-Jumuah yang kita dah tadabbur dan sabbih dalam bentuk fi'il amar sebagaimana Allah sebut dalam surah al-A'la. Pengajarannya apa? Allah nak bagi tahu orang yang beriman kena sentiasa bertasbih. Kalau sabaha dia telah bertasbih Tak cukup Apa yang lepas tak cukup Kena yusabihu Kena yusabihu iaitu dia sentiasa bertasbih Kemudian dia pula kena suruh orang lain Sabih Suruh anaknya, suruh keluarganya, suruh sahabatnya Ataupun dengan arti kata lain dia berdakwah Supaya semua orang mensucikan Allah Okay? Jadi Allah kata telah mensucikan Lillah untuk Allah ataupun kerana Allah. Uh, li ni ada dua maksud. Pertama, li lita'lil, untuk Allah. Uh, li ta'lil untuk Allah. Makna dia bertasbih hanya untuk Allah sahaja. Yang lain dia tak mensucikan. Cuma uh, seperti bapaknya, suaminya, istrinya, anaknya. Jadi di sini pengajarannya, uh, manusia hanya wajib mensucikan Allah sahaja. Okey, apa makna tasbih? Kita dah bincang dalam surah Al-Jum'ah yang lepaskan. At-tasbih. at-tanzih at-tanzih makna dia mensucikan dari segala kekurangan kelemahan jadi tasbih makna dia at-tanzih At-tanzih makna dia mensucikan Allah daripada segala kekurangan, segala kelemahan. Apa saja sifat manusia, Allah Maha Suci. Manusia berilmu tapi ilmunya tak lengkap. Allah berilmu tapi ilmu Allah lengkap dulu, sedang dan akan datang. Manusia mendengar tapi manusia tak suci, kadang-kadang pekak. Kadang-kadang dengar yang dekat je, yang jauh sikit dah tak dengar. Kadang-kadang yang dekat pun tak berapa jelas. Kalau orang bercakap dalam bahasa yang lain walaupun depan dia dia tak faham dah. Tapi Allah Maha Suci daripada bila mendengar tak faham, bila mendengar tak dengar. Allah Maha Suci. Jadi yang uh, patut disucikan daripada segala kelemahan, segala kekurangan hanya Allah sahaja. Jadi ni pertama untuk Allah, yang kedua kerana Allah li yang pertama uh, li un, uh, kerana Allah li yang kedua khas untuk Allah jadi lam dalam bahasa Arab pertama li ikhtisas yang kedua li ta'lil jadi li ikhtisas khas untuk Allah Yang kedua, li ta'lil ta kerana Allah. Jadi dalam huruf lam dalam satu huruf pun uh, kita boleh tadabbur. Kita boleh uh, menghuraikan lebih jelas iaitu li yang pertama li li, li tisas. Apa maksud dia? Yang nak mensucikan Allah hanya khas untuk Allah. Maknanya kalau kita mensucikan makhluk hukumnya haram. Seolah kita mensamakan antara Allah dengan makhluk. Kita kata suami kita ni memang terbaik, tak pernah buat silap. Itu salah. Ha, anak kita adalah yang paling pandai, tak pernah uh, buat silap, tidak ada kelemahan. Itu salah. Jadi lihtisas makna suci uh, proses untuk mensucikan khas untuk Allah sahaja. Selain pada Allah tak boleh semuanya ada kelemahan. Yang kedua, lintaklil. Iaitu kita suci betul-betul kerana Allah. Ada orang sucikan Allah tapi kerana riak. Maka suci dia kepada Allah sia-sia. Kadang-kadang dia sucikan Allah mulut saja tapi hati tak. Sebab itulah Allah kata, siapa yang mesucikan Allah? Ma fis samawat. Apa yang di langit Semua apa yang di langit mensucikan Allah seperti malaikat bulan bintang matahari termasuklah langit sendiri Kemudian wama fil ardi dan apa yang di bumi Jadi kalau langit tujuh lapis Semuanya mensucikan Allah. Malaikat yang di langit pertama, langit kedua, langit ketujuh. Semua mensucikan Allah. Maka apa juga yang di bumi mensucikan Allah. Bumi pula berapa lapis? Bumi juga adalah tujuh lapis. Jadi bumi mensucikan Allah. Haiwan mensucikan Allah. Tumbuh-tumbuhan mensucikan Allah. Manusia yang beriman mensucikan Allah. Ada tak yang tak mensucikan Allah? Yang tak berzikir pada Allah ada. Ha, pertama orang kafir. Ha, ini terkecuali. Sebab tu datang ayat selepas ini, ayat yang keempat ialah tentang jihad. Wajib orang beriman dan Allah sangat cinta kepada orang yang beriman yang sentiasa berjihad menentang siapa? Menentang orang yang tidak mensucikan Allah. Jadi kaitan mensucikan Allah dengan intipati surah iaitu jihad ialah siapa yang tak mensucikan Allah, siapa yang tak berzikir pada Allah Siapa yang tidak mentaati Allah, dia ni memang patut diperangi. Patut dihapuskan dari atas muka bumi. Kenapa? Sebab makhluk yang tak bernyawa, makhluk tak yang tak berakal pun mensucikan Allah. Tiba-tiba kamu yang berakal, ada rasul, ada kitab tapi masih lupa kepada Allah, masih tidak kenal Allah, setelah diberi peringatan kamu masih tidak ingat pada Allah, maka kamu patut diperangi. Ha, sebab itu wajib ada jihad sebab apa? Sebab nak menghapuskan manusia-manusia yang tak waras yang bukti cukup besar, bukti cukup banyak kehebatan Allah tapi dia tidak tetap, dia tetap tidak mensucikan Allah. Dan mereka ini bukan setakat tak mensucikan Allah, mereka menjadi penyebab orang lain tak mensucikan Allah. Kadang-kadang mak bapak Ah mak bapak tak zikir pada Allah tak salat anak pula ikut maka mak bapak macam ni kalau sampai satu tahap kalau dia jadi penghalang maka sampai satu tahap kita kena perangi dia sebab dia penyebab kepada berapa ramai anaknya zuriatnya yang akan mengkufur kepada Allah Subhanahu Wa Taala okey jadi mensucikan Allah dengan apa dengan apa cara kita dah faham mensucikan Allah ialah a uh, mensucikan Allah daripada segala kelemahan, segala kekurangan. Tapi bagaimana nak mensucikan Allah? Ha, ada dua cara. Pertama dengan lidah. Kita sebut subhanallah, subhanallah, subhanallah. Yang kedua dengan perbuatan kita. Kadang-kadang kita tak sebut subhanallah, tapi kita bila dengar je perintah Allah, sami'na wa ata'na, itu pun termasuk yusabihulillah itu juga termasuk mensucikan Allah bahkan mensucikan Allah yang paling besar yang paling utama ialah dengan perbuatan dan ada pun mensucikan Allah dengan lidah ni belum tentu belum tentu dia benar-benar mensucikan Allah kadang-kadang mulutnya subhanallah tapi hatinya tak menghayati maksud yang disebut tangannya melakukan benda yang haram Mulutnya sebut Alhamdulillah. Tapi matanya melihat benda yang haram. Maka, mesucikan Allah dengan mulut kadang-kadang, bukan datang daripada hati dan tak dikira. Sia-sia. Jadi, mesucikan Allah yang paling besar ialah, mesucikan Allah dengan amalan kita, dengan tindakan kita. Uh, termasuk mensucikan Allah, termasuk mensucikan Allah ialah bila Allah takdirkan apa saja ke atas kita, khususnya musibah yang kita tak suka, ha, ketika itu mensucikan Allah pada dia. Wajib kita terima dengan reda, dengan sabar dan yakin. Ya Allah takdirkan adalah terbaik. Itu mensucikan Allah. Bila Allah bagi musibah pada kita, kita rasa tak puas. Kita dah tak mensucikan Allah. Seolah kita bagi tahu Kenapa musibah ini kena pada aku? Seolah Allah tu tidak bijak. Allah tu salah takdir. Ha, ini berlaku tak dalam kehidupan kita. Ya berlaku. Sebab itu Nabi Yunus alaihi salam bila dia merajuk Allah hukum dia dimakan oleh ikan paus. Bila duduk dalam ikan paus itu satu musibah yang besar. Ah ha, duduk dalam kegelapan, kegelapan malam, kegelapan laut kegelapan perut ikan. Tak nampak apa. Semuanya gelap. Dan orang tak tahu pun ada orang dalam perut ikan. Satu musibah yang besar. Tapi bagaimana Nabi Yunus mensucikan Allah dalam keadaan musibah yang sangat-sangat besar. Apa doa Nabi Yunus? Apa doa Nabi Yunus? La ilaha illa anta Subhanaka Subhanaka inni Kuntu minaz zalimin Ini contoh, ha? contoh mensucikan Allah Ramai orang boleh mensucikan Allah. Subhanallah, subhanallah. Bila tu dalam keadaan Allah bagi nikmat padanya. Dalam keadaan dia sehat. Dalam keadaan tak ada musibah. Semua yang dia nak dapat, senang je keluar subhanallah. Tapi cabaran yang paling besar ialah kita nak mensucikan Allah ketika Allah bagi musibah pada kita. Cuba tengok Nabi Yunus. Musibahnya sangat besar. Ha? Ditelan oleh ikan paus dan gelap tak nampak apa-apa, duduk pula das da dalam dasar laut, kemudian dalam kegelapan malam, tak tahu apa-apa. Maka ketika itu Nabi Yunus mensucikan Allah. Pertama, la ilaha illa anta. Ini antara bentuk mensucikan Allah, bukan mesti subhanallah. Nabi Yunus cukup yakin, engkau ni memang Tuhan satu-satunya. Tidak ada Tuhan melainkan engkau. Kalau ada Tuhan lain, tak boleh buat seperti engkau. Ah ha, Boleh Uh, menghukum aku sampai duduk dalam perut ikan tapi aku boleh masih masih boleh hidup. La ilaha illa anta. Ini mensucikan Allah. Biar jelas akidah kita. Dalam hidup kita sepanjang masa kena yakin tidak ada tuhan yang patut yang layak disembah melainkan Allah. Nafsu pun tidak, harta pun tidak. Kadang-kadang mulut kita sebut la ilallah tapi kita banyak bergantung pada dunia. Kita banyak bertawakal berserah pada orang. Itu tak mensucikan Allah. Yang kedua, kata Nabi Yunus, Subhanaka. Maha suci engkau daripada apa? Maha suci engkau daripada apa? Allah sebut dalam kisah, dalam Al-Quran. Allah kata kepada Nabi Yunus, Nabi Yunus, kamu ni seolah merasakan aku tak mampu menghukum kamu. Sebab tu kamu merajuk dan kamu membawa diri. Seolah kamu rasa aku tak mampu, itu tak mensucikan Allah. Maka Nabi Yunus cover balik Subhanaka Maha suci engkau Daripada sangka buruk aku pada engkau Selama ni Sebelum ni aku sangka engkau tak boleh buat apa-apa Aku nak merajuk ke bebas Maha suci engkau daripada sangkaan tersebut Sekarang engkau adalah yang terbaik Walaupun pada zahirnya Engkau menghukum aku Satu hukuman yang berat Tapi engkau tetap Subhanaka Maha suci Kemudian mensucikan yang ketiga pada in inni kuntu minaz zalimin yang betul-betul bersalah ialah aku bukan kaum aku sesungguhnya aku adalah orang yang zalim ini mensucikan bila kita asyik menyalahkan orang kita tak salahkan diri kita juga tidak mensucikan Allah mengakulah kelemahan kita kalau nabi Yunus seorang nabi yang dah habiskan masa untuk berdakwah pun masih mengaku kelemahan kekurangan kesalahan Maka orang macam kita ni Bukan Nabi, bukan anak Nabi, bukan cucu Nabi, bukan ulama, bukan anak ulama, bukan ustaz Dan tak buat kerja dakwah Tapi susah nak mengaku salah Mana kita dah jauh daripada mensucikan Allah Ini antara bentuk mensucikan Allah Sebab tu doa yang kita baca minta Allah jadikan Quran tu Rabi'a Qalbi Kita mengaku sebelum tu Boleh kita minta Allah jadikan Quran tu Rabi'a Qalbi penyejuk hatiku kita mengaku sebelum tu apa dia apa kita mengaku nasiyati biadik ubun-ubun aku di tangan engkau aku ni hamba engkau nak buat apa silakan engkau nak kata kunu kiradatan khasiin engkau nak kata pada bani israil sekarang juga jadi kera dan babi bani israil tak boleh buat apa-apa dan bila engkau nak tukarkan manusia menjadi kera engkau tak perlukan masa engkau tak perlukan bahan engkau tak perlukan alat Kunu... Sekarang juga... Masa tu juga bertukar jadi kera dan babi... Engkau nak jadikan api yang panas tu menjadi sejuk... Kunu... Yanar... Kuni... Bar dan wassalama... Engkau tak perlukan masa... Tak perlukan alat... Tak perlukan... Apa-apa kos Untuk menukarkan api yang panas... Yang sepatut membakar... Tiba-tiba jadi sejuk dan selamat... Ha? Jadi kita kena... Dalam doa tu... Kita kata... Nasiyati biadik madin fi hukumuk aku sentiasa tunduk kepada hukum engkau hukum syar'i dan takdir engkau nak takdir apa sakit ke miskin aku sentiasa tunduk dan yang terakhir adlum fiya qada'uka engkau sangat adil dalam hukum bila engkau hukum aku miskin engkau adil engkau hukum aku kaya engkau adil engkau hukum aku sakit engkau adil itu termasuk mensucikan Allah. Ramai yang hanya mensucikan Allah dengan zikir subhanallah subhanallah. Tapi bila Allah bagi musibah yang yang nafsu dia tak suka dah tak ada dia mensucikan Allah. Yang ketika itu yang berlaku ialah dia bersangka buruk kepada Allah subhanahu wa taala. Okey. Kemudian Allah kata apa? Wahwal azizul hakim. Jadi, ada satu kisah yang berkaitan dengan ayat pertama ni Allah kata, semua makhluk yang bernyawa, yang tak bernyawa, yang berakal, yang tak berakal, mensucikan Allah, berzikir pada Allah. Ada seorang salafus salih dia Ibn Shuraij. Datang seorang Yahudi sedang menaiki keldai. Kemudian, orang Yahudi ini pukul keldai tersebut. Maka Ibn Surai berkata kepada orang Yahudi, jangan pukul. Jangan pukul kedai tersebut. Kenapa? Sebab kedai itu lebih suci daripada engkau. Kedai itu lebih berzikir kepada engkau. Dalilnya ayat ini. Semua yang di langit, semua di bumi berzikir, mensucikan Allah. Tapi kamu Yahudi, kamu menentang Allah. Jadi kenapa kamu pukul kedai yang sebenarnya lebih suci, lebih baik daripada engkau? Ha, sama juga berlaku dalam kehidupan kita kadang-kadang dia sepak kucing. Dia sepak kucing tapi dia buka aurat, dia tak solat. Sebenarnya sepatutnya kucing tu sepak dia. Sebab kucing berzikir pada Allah. Ha? Bila nak sepak kucing tu, fikir dulu, fikir dulu. Siapa lebih suci? Siapa yang banyak berzikir pada Allah? Kalau kucing lebih banyak berzikir, jangan jangan tendang, jangan sepak dia. Mungkin dia buat salah tapi Uh, logiknya Kucing biasa buat salah Sebab dia tak berangkal Tapi kamu buat salah pada Allah Dalam keadaan kamu berangkal Kamu lebih teruk daripada kucing Okey Kemudian Allah kata apa? Wahwal Azizu Dan Dia Adalah Maha Aziz Maha Perkasa Lagi maha pijak. Okey, kita dah banyak kali jumpa perkataan Al-Aziz dan Al-Hakim. Jadi senang cerita Al-Aziz ni kalau terjemah perkasa kita tak faham. Al-Aziz ialah yang boleh buat apa saja, bila-bila masa dan tiada siapa yang boleh menghalang dan mengatasinya dan bila dia buat dia tak perlukan apa yang dia buat itu al aziz hebat kita buat apa-apa kadang-kadang dihalang kadang-kadang tak mampu kadang-kadang tak ada tempat tak ada tanah nak buat rumah kadang-kadang ada tanah duit tak cukup kadang-kadang duit ada tanah ada tak dapat kelulusan majlis bandaran kadang-kadang dah -kadang dapat kelulusan tak ada barang kadang-kadang barang ada orang pekerja pula tak ada jadi kita buka al aziz Allah bila nak buat apa saja tak perlukan izin, tak perlukan kos, tak perlukan tenaga, tak ada siapa boleh halang, tak perlukan masa. Itu mana Al Aziz. Kemudian Al Hakim. Walaupun Allah tu hebat, boleh buat apa saja bila-bila masa, tapi semua takdir Allah, semua yang Allah lakukan penuh dengan hikmah, penuh dengan kebijaksanaan, sangat berbeza dengan manusia. Manusia kadang-kadang buat sesuatu yang nampak hebat tapi sia-sia. Berapa banyak bangunan-bangunan pencakar langit tapi tak dimanfaatkan. Berapa banyak rumah-rumah yang besar, buat rumah besar akhirnya terbiar. Buat rumah bilik banyak tapi yang pakai satu bilik je. Ada unsur al-aziz sedikit tapi tidak ada al-hakim. Kadang-kadang terbalik, bijak tapi tak ada kuasa pula nak buat. Otak dah geliga tapi nak buat apa-apa tak mampu, tidak ada al-aziz. Allah sentiasa ada dua sifat ni gandingan. Satu hebat, yang kedua bila buat apa saja Allah adalah Al-Hakim. Tengok Allah bagi apa ni? Allah hantar COVID-19 satu dunia, satu dunia bukan di Malaysia saja, bukan di US saja. satu dunia terkesan. Dan bukan satu hari, bukan satu bulan, berbulan-bulan. Bukan kerugiannya bukan satu juta, bilion. Siapa yang buat tu? Al-Aziz. Tapi dalam uh, Allah hantar COVID-19 tu ada tak hikmah? Pasti ada hikmah. Berapa banyak sebab COVID-19 yang sedar balik kepada Allah, berapa banyak yang sebab COVID-19 dia menjadi orang yang beriman kepada Allah. Berapa ramai sebab COVID-19 dia semakin dekat kepada Allah Subhanahu Wa Okey. Jadi hujung ayat tu boleh kita katakan sebab Al Aziz Al Hakim sebab kenapa semua makhluk mensucikan Allah. Mana Allah begitu layak disucikan walaupun oleh haiwan, oleh tumbuhan, oleh bin, makhluk yang tak bernyawa sebab apa? Sebab sifat Al Aziz Al Hakim. Maka pengajaran yang paling besar daripada ayat pertama apa dah? Manusia yang masih tak mensucikan Allah masih tak tunduk pada perintah Allah, manusia yang lebih teruk daripada haiwan. Manusia yang lebih teruk daripada tumbuh-tumbuhan. Manusia yang lebih teruk daripada batu. Batu yang pejal. Allah kata apa dalam surah Al-Baqarah? Semua kasat kulubukum mimba di fahiyakal hijarah. Kemudian hati mereka menjadi keras, keras seperti hijarah batu. Bahkan asyaddu, bahkan hatinya bukan setakat kerah macam batu. Asyaddu, lebih kerah daripada batu. Kenapa? Wa inna minal hijarah lama yatafajjaru minhu lama yatafajjaru minhu al-anhar. Ada batu yang keras tapi keluar air, keluar sungai. Wa inna minha lama yashaqqaqu wa yakhruju ma Ada pula batu yang keras bila pecah je keluar air. Sekeras-keras batu Akhirnya keluar juga air. Tapi sekeras-keras hati kamu tak pernah menangis bila mendapat peringatan daripada Allah. Bila melihat kematian, kamu tak pernah menangis. Mana kamu lebih keras daripada batu. Dan Allah juga kata, wa inna, mihin, wa inna minha lama yahbitu min khasyatillah. Ada batu yang terjatuh sebab takut pada Allah. Ha ni. Batu terjatuh sebab apa? Sebab gerun dan rasa kehebatan Allah Al Aziz Al Hakim. Kita ni dengan peringatan daripada Quran, daripada hadis dah banyak surah, dah banyak ayat kita belajar, tak terjatuh pun. Tak menangis pun, tak sakit pun. Ha? Jadi pengajar untuk kita jadilah lebih baik daripada tumbuh-tumbuhan yang tak berakal, yang tak bernyawa. Sebab mereka pun sentiasa bertasbih kepada Allah, maka kita khususnya di 10 awal Muharram. Uh, sorry. 10 awal Zulhijjah bermula hari ini. Ha, perbanyakkan Nabi kata, perbanyakkan zikir, perbanyakkan baca Quran, perbanyakkan amal soleh. Sebab amalan soleh di 10 awal Zulhijjah sangat-sangat disukai oleh Allah, sangat-sangat besar ganjaran pahala bahkan lebih besar daripada berjihad pada jalan Allah. Sekiranya dia tidak mati syahid. Dan hidupkan sunnah Nabi yang telah mati iaitu perbanyakkan takbir bila masuk satu Zulhijjah. Sebagaimana Abdullah bin Umar dan Abu Hurairah bila masuk satu Zulhijjah dia keluar ke pasar dia bertakbir untuk mendorong orang lain supaya sentiasa beramal soleh dan berpeluang peluang ganjaran yang besar di 10 awal Zulhijjah. Jadi sambil tu kita kita bertakbir. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar walillahilham. Di mana-mana sahaja uh, ha, bertakbirlah. Okey, kemudian ayat kedua. Ya ayyuhallazina amanu. Wahai orang-orang yang amanu. Mereka beriman. Ha, ini ayat kedua berkenaan dengan akhlak. Sebab itulah kalau kita belajar subjek dia ada subjek akhlak ada subjek ibadat, ada subjek akidah. Kalau belajar buku lah, tapi kalau belajar Quran, semua ada. Lengkap. Kadang-kadang dalam satu surah ada cerita akidah, ada cerita ibadat, ada cerita akhlak. Kadang-kadang dalam satu ayat, ada cerita akidah, ada cerita ibadat, ada cerita akhlak. Dalam satu ayat. Sebab Quran ni, fungsi utama dia ialah untuk membentuk hati, untuk mendidik jiwa. Maka di situ ada akhlak, di situ ada akidah, di situ ada ibadat. Okey, jadi ayat kedua bukan dengan akhlak. Allah nak mencela. Nak mencela siapa ni? Orang beriman. Ha? Ha, bila kita terdebur Al-Quran, kita akan rasa, bila kita terdebur, kita akan rasa, Quran tu merawak, yang pertama merawak kita. Bukan merawak orang kafir. Orang kafir jarang baca Quran. Dan sebahagian mereka tak baca langsung pun. Quran biasa dibaca oleh orang beriman. Jadi quran ni rawatan yang pertama ialah untuk orang beriman. Jadi Allah kata wahai orang beriman apa penyakitnya? Lima, lima. Kenapa? Taquluna kamu berkata ma la taf'alun apa yang kamu tidak Lakukan ha, Tengoklah Allah nak mencela Siapa ni? Orang beriman Jadi penyakit ni Yang Allah cela ni Berlaku pada orang beriman Kalau kita mengaku orang beriman Kita kena mengaku Penyakit ni ada dalam diri kita ha? Penyakit apa ni? Cakap Takulu cakap tetapi, la taf'alut, tapi tak buat. Berapa banyak kita cakap, tapi kita tak buat. Uh, ada satu hadis, riwayat Imam Ahmad, daripada Abdullah bin Amir bin Rabiah. Kata Abdullah bin Amir bin Rabiah, dia kata, satu masa Nabi datang kepada kami. Ke rumah kamilah. Wa ana sabiyun dan masa tu kata Abdullah bin Amir aku masih kanak-kanak. Jadi bila Nabi datang, mak aku uh, kata Abdullah bin Amir aku nak keluar nak pergi main. Bila aku nak keluar pergi main, mak aku cakap pada aku. Ya Abdullah Taala, datang sini uktika. Datang aku akan bagi sesuatu pada kamu. Bila Nabi dengar, terus Nabi tanya pada mak dia maza tu'tihi apa yang kamu nak bagi pada dia maka kata mak tu tamran, aku nak bagi tamar maka kata Nabi kepada mak dia illam tu'tihi kutibat alaiki kazibah kalau kamu tak bagi apa yang kamu janji pada anak kamu maka dicatit ke atas kamu sebagai pendusta Tengok amaran keras Nabi kepada siapa ni? Sahabat. Bukan sahabat tu tak bagi tapi Nabi bagi amaran. Bila dah berjanji jangan tak bagi. Bila berjanji tak bagi kamu adalah pendusta walaupun kamu sahabat Nabi. Amaran keras daripada Nabi. Ha? Jadi penyakit ni apa ni? Penyakit bercakap bohong. Penyakit bercakap bohong. Penyakit bila berjanji tak tunaikan. Penyakit bila suruh orang tapi dia tak buat. Ini satu dosa besar. Dosa besar. Apa bukti dosa besar? Tengok ayat seterusnya. Allah kata kabura. Kabura mak daripada kabir. Sangat besar. Sangat besar. Sangat besar. Maktan. Maktan kemarahan. Dia kata satu lagi basara Ghadabun. Ghadabun. Ghadab pun marah. Maktun pun marah. Tapi dalam bahasa Arab, beza dia maktun lebih. Kemarahan Allah lebih. Kalau ghadab pun 50%, kalau maktun mungkin 80%. Jadi Allah kata apa? Sangat besar maktan kemurkaan. Siapa yang murka ni? Kalau budak kecil murka pada kita, okey. Anak kita marah pada kita, okey lagi. Suami kita marah pada kita, ada dah lain dah. Bapa kita marah pada kita, dah lain dah. Makna tengok siapa yang marah. Kalau orang tu ada jasa, orang tu mulia daripada kita, marah ada lain dah. Maka tiba-tiba yang marah ni siapa? Indah Allah. Di sisi Allah. Jadi yang marah ni bukan mak kita, bukan bapak kita, bukan bos kita. Bukan sultan. Kadang-kadang ha? sultan murka kan? Orang rasa macam tak ada apa je. Tapi di sini siapa yang marah? Allah. Ha, jadi tengok kemarahan tu hebat, besar ataupun tak ada nilai. Tengok siapa yang marah. Kalau Allah yang marah bukan main-main. Ha? Bila Allah marah, biasanya kesudahan ke dalam neraka tak mungkin orang yang Allah marah Allah masuk syurga mustahil Daripada perkataan inilah maktun makna dia ghadabun daripada perkataan ghatabun, keluar perkataan apa ghairil magdubi alaihim yang kita minta setiap hari dalam solat 17 kali sehari paling kurang ihdinash siratal mustaqim tunjuklah kami jalan yang lurus Jalan siapa ni? Siratul lazina an'amta alaihim. Siratul lazina an'amta alaihim. Kita minta jalan yang engkau memberi nikmat pada mereka. Siapa? Para Nabi, Siddiqin, para syuhada dan salihin. Dan kami tak nak jalan siapa? Al-Maghdubi alaihim. Jalan yang engkau murka. Siapa yang Allah murka ni? ni. Yang Allah murka ialah yang cakap. Tapi tak buat. Yang berilmu tapi tak beramal. Siapa ni Al-Maghdubi Alim? Yahudi. Jadi Yahudi ada kitab. Ada ilmu tapi tak buat. Maka Al-Maghdubi Alim. Jadi yang suka suruh orang tapi tak buat. Ada ilmu tapi tak amalkan. Adalah sifat Yahudi. Dan juga sifat munafik. Munafik Nabi kata, Iza haddasa kazabah. Bila bercakap bohong. Ni, dia suruh orang buat tapi dia tak buat. Sebenarnya dia telah berbohong. Kadang-kadang dia cakap dia buat tapi dia tak buat pun. Dia juga adalah berbohong. Berapa ramai ni orang yang mengaku beriman, orang yang solat, orang yang pergi haji, pergi umrah tapi banyak yang dia cakap tapi dia tak buat. Banyak yang dia kata dia buat tapi sebenarnya dia tak buat. Dah zikir dah? Dah. Tapi sebenarnya tak berzikir pun. Dia ada ciri-ciri Yahudi dia ada sifat-sifat munafik. Jadi sebab itulah uh, bercakap apa yang kita tak buat satu dosa yang besar. Sebab itu Allah cela, Allah cela dalam bentuk apa ni? Soalan. Lima. Kenapa ni? Kenapa perangnya kamu buruk sangat ni? Suruh orang buat baik tapi kamu tak buat. Dan uh, ada satu hadis sahih. Nabi bersabda, ada seorang lelaki dicampak ke dalam neraka ha? dicampak dalam neraka kemudian ha, ni macam tiang lah jadi lelaki ni dia, dia berpusing sekitar tiang ni pusing je dalam neraka sampai isi perut dia terburai dia pusing dalam neraka sekeliling tiang sampai isi perutnya terburai Maka ahli neraka kenal. Kenal lelaki ni. Eh rasa macam pernah tengok je. Laku ahli neraka bertanya lelaki ni. Eh masyarakat dunia bukankah kamu suka suruh orang buat baik? Dan kamu suka larang orang buat maksiat? Termasuklah kami. Kamu pernah tegur kami kan? Kami buat maksiat, kamu tegur. Kami tak solat kamu suruh kami solat. Tiba-tiba kenapa kamu masuk neraka? Dan berpusing sekitar tiang sampai terburai isi perut kamu kenapa ni sepatut tempat kamu di syurga maka dengar jawapan lelaki ni sebabnya ialah masa kat dunia aku suruh orang buat benda baik tapi aku tak buat aku kata pergilah masjid aku tak pergi tadabbur al-Quran aku tak tadabbur pun bacalah al-Quran setiap hari aku baca sekali seminggu aku suruh anak aku solat awal waktu aku solat lambat waktu Ha? Aku galakkan anak supaya pergi belajar agama. Aku hantar lagi anak pergi belajar agama tapi aku tak belajar agama. Maka inilah tempat aku. Ha tengok, pada zahirnya sepatut dia masuk syurga tapi sebab dia suruh apa yang dia tak buat. Dan dia larang, dia larang orang buat tapi dia buat. Dia kata jangan tengok TV. Dia cakap pada anak, "dah, sudah masuk rumah, masuk bilik tidur." Dia pun tengok. Ha, orang macam ni akan dicela oleh Allah. Apa ni buang masa main game. Tengok-tengok bila anak masuk bilik bapak pula main. Jadi bapak tu adalah orang yang al-maghdubi alaihim. Ini bukan dosa kecil ya, dosa besar. Boleh buka surah Allah cela orang Yahudi, buka surah Al-Baqarah ayat 44. Ayat 44. Apa maksud dia? Allah kata apa? Atak murunan nas. Ini soalan yang kita dah belajarkan. Soalan. ini soalan. sama seperti lima. Kenapa? Jadi bila Allah bertanya, Allah bukan nak jawapan. Allah bukan nak pencerahan. Tapi Allah nak mencela. Kenapa ni? Adakah patut? Adakah patut tak muru kamu suruh orang ramai bilbiri buat baik? Jangan mencuri, buatlah kerja yang halal tapi watansauna anfusakum tapi kamu dalam masa sama kamu lupa diri kamu kamu sendiri tak buat sama dengan ayat atas ah ha? suruh anak baca Quran suruh anak pergi kelas agama suruh anak belajar fardhu ain dia sendiri tak belajar adakah patut kamu suruh orang buat baik tapi kamu lupa diri kamu kemudian lagi tercela pada wa antum tatlunal kitab Sedangkan kamu sendiri baca kitab. Kamu tahu hukum yang sebenar. Kamu baca Al-Quran. Kamu faham. Lagi teruk. Kalau kamu suruh orang buat baik. Tapi kamu tak buat. Dan kamu tak faham. Okey lagi. Walaupun salah. Ini dalam keadaan kamu dah baca kitab. Dah terdebur. Dah, dah faham. Tapi kamu suruh orang. Kamu tak buat. <tuh> Afala taqilun. <izan> Allah cila lagi. Kamu tidak berakal ke? Di mana akal kamu? Di mana akal kamu? Makna Allah nak bagi tahu yang jenis suruh orang dia tak buat orang yang tak ada akal, orang yang tak waras. Kenapa tak waras? Sebab dia nak orang masuk syurga tapi dia nak masuk neraka. Ini tak waras. dia suruh orang pergi belajar sampai universiti tapi dia jadi penganggur. Ini tak waras. Dia suruh orang buat kerja halal tapi dia buat kerja haram. Ini tak waras. ada pendapat mengatakan ayat ni turun kepada Uh, orang Yahudi bila ada seorang budak Yahudi yang selalu be, selalu datang jumpa nabi dia masih Yahudi kemudian satu hari nabi tak nampak dia nabi tanya sahabat mana budak ni sahabat beritahu budak ni sedang sakit di rumahnya nabi terus segera pergi ke rumah budak Yahudi ni sebab nabi dalam kepala dia satu je dalam kepala nabi satu je bukan nak tengok orang tu sihat tapi nak tengok orang tu selamat daripada neraka iaitu dengan mengucap dua kalimah syahadah Nabi terus pergi tengok budak tu sedang terbaring sakit dah nazak dah Nabi pun ajar budak tu mengucap di rumah orang Yahudi makna dakwah Nabi tidak ada had tidak ada sempadan bukan di masjid je bukan di dewan seminar je tapi di rumah orang Yahudi jadi Nabi ajar budak tu mengucap tapi budak ni tengok bapak dia tak berani. Ha dia takut kalau dia mengucap bapak dia marah. Nabi tak putus asa, Nabi suruh lagi. Tapi budak ni tak mengucap juga. Kali ketiga Nabi suruh, maka bapak dia cakap apa pada anak dia? Bapak dia Yahudi. Bapak dia cakap pada anak dia, Atik Abul Qasim. Taatlah kepada Abul Qasim iaitu Nabi." Dengan cakap dia. Maksud bapaknya ialah bila Nabi suruh kamu mengucap, mengucap je dengan cakap dia. Ha ni kamu suruh anak kamu masuk Islam. Kamu suruh anak kamu mengucap tapi kamu lupa diri kamu. Kamu sendiri tak mengucap. Kamu sendiri tak nak masuk syurga. Wa antum tatlunal kitab. Kamu ada kitab. Kamu tidak ke? Kamu nak anak kamu masuk syurga dan kamu rela kamu dibakar dalam neraka. Ini tak waras. Jadi pengajaran yang paling yang sangat besar untuk kita sendiri ialah khususnya untuk orang yang berilmu. Lagi banyak kita belajar lagi besar tanggungjawab kita. Pertama kita nak beramal, yang kedua nak suruh orang. Dan bila nak suruh orang, kena pastikan kita buat dulu. Saya nak suruh pelajar baca Quran setiap hari, saya kena baca setiap hari. Saya nak suruh pelajar baca dan tadabbur, saya kena tadabbur. Saya nak suruh pelajar bangun malam, saya kena bangun malam. Kalau kata saya suruh pelajar bangun malam, saya tak bangun malam, saya dapat kemurkaan Allah. Kemurkaan Allah. Saya suruh orang yang uh, masuk 10 awal Zulhajjah Saya kata perbanyakkan zikir, perbanyakkan tahmid Tapi saya banyak buang masa Saya adalah orang yang sangat dimurkai oleh Allah Jadi orang yang berilmu tanggungjawabnya sangat besar Sangat sangat berat Tapi kalau tak belajar, lagi jahil, lagi menyimpang Jadi semoga Allah beri kekuatan pada kita Untuk pertama, terus istiqamah belajar yang kedua, beri kekuatan untuk terus kita uh, beramal dengan ilmu yang kita belajar, bila belajar terus beramal. Kemudian yang ketiga, Allah bagi kekuatan pada kita untuk sampaikan. Tapi sebelum kita sampaikan, kita buat dulu. Ha. Jadi orang yang paling banyak yang akan dapat kemurahan Allah siapa ni? Ha biasanya ustaz lah. yang suka cakap, suka suruh orang, tapi bila dia tak buat aja habis. Okey, kemudian Allah kata apa? Sangat besar kemurkaan di sisi Allah antakulu bahawa kamu kata ma la taf'alun apa yang kamu tidak lakukan kadang-kadang kita berjanji dengan anak kan kalau belajar bersungguh mak bagi hadiah. Tengok-tengok bersungguh dah berjaya tak bagi. Bapa pun sama kan ha? Kalau dah pergi sekolah rajin, ah ha, cuti sekolah bapa bawa berjalan, tak bawa pun. Ha termasuk ni. Kadang-kadang bercakap bohong. Kalau apa ni? Kalau tak pergi sekolah mak rotan. Tapi dah 10 kali cakap tak rotan-rotan pun itu juga berbohong. Uh, kalau keluar di sana ada hantu kan, itu pun berbohong juga kita sendiri pun tak percaya dan tak pernah tengok hantu tiba-tiba kita takutkan pada anak benda yang kita sendiri tak yakin ini termasuk bercakap bohong, tidak tepat janji ha? Nabi kata apa? ayatul munafik salah sun tanda orang munafik tiga bila bercakap bohong dia bila ditanya dah buat, buat tapi tak buat, berbohong yang kedua, bila berjanji, dia mungkiri janji. Saya akan buat, tapi tak buat pun. Ha, termasuklah. Termasuklah dalam masyarakat kita, orang yang suka bernazar. Ha, ini satu penyakit ini. Orang yang suka bernazar, termasuk dalam ayat yang Allah murka ni. Kenapa? Sebab dia berjanji nak buat. Janji nak bernazar. Tiba-tiba bila sihat, dia tak buat. Takulu. Dia berkata, saya akan buat tapi bila sehat la tafalun. Ada ha? Ada lah pendapat mengatakan antara sebab ayat ni turun ialah beberapa orang sahabat masa kat Mekah, masa kat Mekah bila mereka dihina, mereka ditindas, mereka diseksa Allah kata jangan berperang. Maka mereka minta, ya Allah, ya Rasulullah, izinkan kami lawan mereka, izinkan kami berperang. Allah kata kufu aydiakum. Tahan tangan kamu jangan lawan. Jangan berperang, tahan. Mereka minta. Bila sampai ke Madinah, Allah wajibkan peperangan, mereka bertanya, "Lima katabta alaina al Kenapa engkau wajibkan ke atas kami berperang? Tengok. Dulu minta berperang, sekarang bila Allah wajibkan tak suka. Ha ni termasuk kabur maktan. Kadang-kadang kita minta nak buat kelas, bila buat kelas tak datang. Ha termasuk kabur maktan kadang-kadang minta doa ha, untuk beramal tapi bila bagi doa simpan ke beramkatan banyak kalau kita nak huraikan ya Allah ha, ada satu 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 tengok-tengok kita memang dah tak tahu berapa lama dah Allah murka pada kita berapa besar dah kemurkaan Allah kepada kita sebab kita cakap tapi tak buat kita janji tapi tidak menepatinya semoga Allah ampunkan dosa-dosa kita yang lepas ah ha. Okey, uh, kita berhenti setakat ayat yang ketiga. Buat lawak hmm? Buat lawak bahubur. Buat lawak berhubung sama, bahkan Nabi bagi am amaran keras, wailun Wailun, wailun, celakalah, celakalah, celakalah Orang yang bercakap bohong dengan tujuan untuk menggelakkan orang Dan Mereka cerita bohong, tujuannya apa dah? Tujuannya macam bagus, nak bagi orang gelak, nak hiburkan orang Tapi dengan cara mereka cerita bohong Nabi kata apa? Tiga kali Wailun, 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 celaka, celaka, celaka sebab tu kita hiburkan hati manusia dengan kitab Allah, dengan Al-Quran. Lawak macam mana pun, dia seronoklah sekejap. Macam Penedo lah. Tengok Maharaja Lawak, hutang banyak. Ha, seronoklah, gelak ketawa masa tu. Habis je program tu, pening balik. Jadi jangan mereka-mereka cerita bohong. Ha? Soalan. Adakah kelebihan keistimewaan 10 Zuhalajah jatuh pada hari kelebihan 10 Zulhijjah jatuh pada hari 1 Zulhijjah sampai 10 lah kenapa hari Jumaat oh 10 Zulhijjah kelebihan keistimewa 10 Zulhijjah jatuh pada hari 10 Zulhijjah kan hari raya ha? tak ada tak ada tak ada Hari Raya 10 Zulhijjah, hari Jumaat ke hari Sabtu ke tak ada apa-apa kelebihan tak ada dalil lah. Uh, selagi tidak ada dalil yang menyebut khusus kalau 10 Zulhijah Hijjah jatuh pada hari Jumaat ada kelebihan sekian-sekian maka kalau tidak ada dalil tak boleh kita berkeyakinan macam tu jadi kalau 10 Zulhijah Hijjah tak ada dalil maka dia sama je jatuh hari Jumaat ke jatuh hari Sabtu ke sama begitu juga ada soalan yang ditanya sebelum ni ada kelebihan tak puasa hari Tarwiyah iaitu 8 Zulhijjah. Tarwiyah ni siapa yang nak melakukan haji dia boleh dia disunatkan pergi ke Mina dahulu hari ke-8. Duduk kat situ satu malam, hari ke-9 baru bertolak ke Arafah. Jadi ada pendapat mengatakan ada kelebihan khusus puasa 8 Zulhijjah ataupun puasa hari Tarwiyah. Tidak ada dalil. Tidak ada dalil. Bila tidak ada dalil, kelebihan puasa 1 Zulhijjah dengan 2 Zulhijjah dengan 8 Zulhijjah sama. Yang paling afdal kelebihan puasa 9 Zulhijjah itu ada dalil. Iaitu diampunkan dosa yang setahun yang lepas dan setahun yang akan datang. Itu untuk 9 saja bukan 8. Wajibkah solat Jumaat selepas selesai solat sunat Aidul Adha? Kalau hari raya jatuh pada hari Jumaat, ulama berbeza pendapat. Ada ada mengatakan siapa yang uh, dah salat sunat idul Adha maka tak wajib lagi solat jumaat ke atasnya tak payah pergi dah kecuali kalau dia imam ataupun dia bilal dua-dua kena pergi sebab dia ada tugas dia ada pendapat mengatakan bila dia dengar azan dia kena pergi juga walaupun telah solat Aidul Adha wallahu alam kita boleh berkongsi ilmu lagi. Kalau pernah bernazar tapi tak ingat. Ya nak nak buat macam mana dia tak ingat ada tak tahu. Tak tahu bernazar apa bila ha, kalau tak ingat dah, semoga Allah ampunkan kita. Boleh ke? Apa tu? Be kalau kita bunyikan mulut panggil kucing tapi tak beri makanan pun satu dosa. Dia dengar Imam Ahmad Ibn Hanbal cukup takut dengan ayat ni. Sehingga dia praktiskan Satu masa dia berjalan musafir Untuk mendapatkan satu hadis daripada lelaki Imam Ahmad Dia musafir untuk dapatkan satu hadis Dia dengar cerita Lelaki ni ada uh, Hafal satu hadis Nabi yang dia tak ada Maka dia pun musafir Bila jumpa lelaki ni Dia nampak lelaki ni uh, Seolah bagi seolah nak bagi makanan kepada binatang ternaknya tapi sebenarnya tak ada makanan dia tipu Maka kata Imam Ahmad Ibn Hanbal aku, aku tak akan ambil hadis daripada lelaki ni Sebab apa? Sebab dia menipu Dia buat macam nak bagi makanan Tapi dia tak bagi Walaupun pada binatang Kalau binatang dia tipu Orang pun dia akan tipu ha, nah, Tengok Berhati-hatinya seorang ulama Terhadap sikap yang besar salahnya Menipu orang Menipu binatang Semuanya adalah sama dosa jadi panggil kucing kemudian tak ada makanan Kalau kita panggil dia Bukan nak bagi makanan Tapi nak suruh datang letak Kita nak peluk dia itu tak ada masalah Tapi jangan Tujuan nak bagi makanan tapi tak bagi Bolehkah berbohong untuk menjaga silaturahim? Okey Ulama' uh, meng mengatakan Ada tempat-tempat kita boleh berbohong Berdasarkan hadis uh, Nabi kata uh, Tidak boleh berbohong kecuali tiga tempat Pertama dalam peperangan yang kedua untuk mendamaikan antara dua orang yang bergaduh. Maknanya kalau biarkan dia bergaduh mudarat besar. Tapi kita berbohong mudarat juga tapi mudaratnya kurang. Ketika itu dibolehkan melakukan mudarat yang lebih kecil demi untuk mengelak mudarat yang lebih besar. Yang ketiga, percakapan yang boleh berboha, yang boleh berbohong ialah antara suami dan isteri. Kalau bercakap benar menyebabkan bergaduh dan mungkin berpecah belah rumah tangga ketika itu boleh berbohong dengan tujuan untuk mengelak kemudarat yang lebih besar. Jadi kaedah dia senang je. Kalau benda tu mudarat dan kalau kita berbohong mudarat juga tapi mudaratnya lebih kecil, maka ketika itu boleh berbohong. Saya bagi contoh. Uh, ada seorang yang dizalimi, dia nak dibunuh. Tiba-tiba lelaki ni yang dikejar dia lari masuk rumah kita kemudian orang yang kejar dia dengan senjata itu tanya kita ada tak seorang lelaki datang ke sini kita lelaki tu ada dalam rumah kita kita berbohong. tak ada ha, masa tu tak salah bahkan dalam keadaan tersebut untuk selamat ke lelaki ni wajib kita berbohong sebab apa? kalau kita bercakap benar mudaratnya lagi besar daripada berbohong itu keadaan secara umum Ada kelebihan malam-malam raya tidak ada hadis. Tidak ada hadis ke kelebihan malam raya termasuklah kelebihan malam Jumaat tidak ada hadis. Yang uh, yang ada kelebihan ialah setiap malam. Bangunlah malam setiap malam jangan bangun malam ketika malam raya sahaja. Takbir malam raya sebenarnya takbir kalau raya Idul Adha kita disunatkan bertakbir bila-bila masa siang dan malam. Jangan tunggu malam raya. Jadi takbir untuk uh, sepuluh 10 awal Zul disunatkan bila-bila masa siang dan malam. Daripada malam pertama sampailah malam ke-10. Tak. Ya Imam Bukhari uh, Imam Bukhari yang cari hadis dan lihat itu kisah Imam Bukhari ini kisah Imam Ahmad bukan seorang cerita ni banyak ah ha? jadi banyak kisah yang intipatinya lebih kurang sama. Yang saya baca kisah Imam Ahmad. Sekiranya nak solat sunat baca sekiranya nak nak solat sunat baca buka al-Quran. Ah. Oh. Ah, oh, masa solat buka al-Quran. Okey, tak salah. Tak salah. Cuma elakkan daripada pergerakan yang banyak. Berjanji tapi terlupa, nak tunaikan janji sebab beza kerja. Berjanji tapi lupa. Kalau dah lupa, dimaafkan. Nabi sebut dalam satu hadis, uh, dalam tiga keadaan ini, dimaafkan. Pertama, bila dia terlupa. Yang kedua, bila dia tertidur. Ha, kalau dia tertidur, terlepas waktu salat, dimaafkan. Yang ketiga, bila dia gila, sehinggalah dia sedar. Jadi tiga keadaan ini dimaafkan. Yang tak dimaafkan ialah buat-buat lupa. Saya mahu pencerahan berkenaan korban. Kalau suami korban atas namanya dengan niat untuk ahli keluarga, bagaimana ibu bapa sebelah isterinya? Bapak. Uh, bapa mentua. Tak, kalau suami kita korban, Sunnah Nabi ialah dia niat untuk dia dan keluarga dia. Tak termasuk bapa mentua. Jadi kalau bapa mentua nak pahala korban, bapa mentua kena korban sendiri. Ataupun anak dia bagi pada, ataupun menantu ni bagi duit kepada bapa mentua supaya bapa mentua korban dengan atas namanya dan niat untuk anaknya pula. Jadi tak boleh ya, menantu korban, pahala tak pergi kepada bapa mentua. Dia lebih kurang macam ni. Ulama kata satu korban untuk satu rumah. Jadi bapa mentua kita rumah lain tak dapat. Kalau nak dia sendiri kena korban. Kalau anak uh, benar Imam Bukhari, bukan benar Imam Bukhari, bukan Imam Ahmad tak. Imam Bukhari benar, Imam Ahmad pun benar. Sebab itulah bila kita baca satu kisah dia jangan kita khayalkan kisah ni berlaku pada dia je. Banyak kita kena banyak membacalah. Ha? Ya Imam Bukhari pun saya tahu, Ya Imam Ahmad pun saya baca. Ada bacaan khusus tak ustaz bacaan salam bacaan salam tu salam tu Bacaan salam tak ada. Dia solat istikharah tak ada beza apa-apa. Bezanya doa je. Masa Fatihah selepas Fatihah Nabi tak tetapkan surah apa. Jadi bacaan ketika solat istikharah sama je dengan solat lain, ketika salam pun sama. Uh, ada kelebihan akhir hari Jumaat menjelang maghrib doa mustajab. Akhir hari Jumaat. Ada hadis Nabi kata ada satu waktu pada hari Jumaat doanya mustajab. Dan ulama yang paling banyak mengatakan waktu itu ialah antara asar dengan maghrib. Jadi menjelang maghrib itu betul lah. Antara asar dan maghrib pada hari Jumaat adalah antara waktu doa mustajab. Kalau salat tahajud tiap hari tapi tak menangis, adakah bermaksud hati saya masih keras? Ya, lebih kurang lah. Lebih kurang lah. Sebab Nabi, orang macam Nabi tak ada dosa tapi menangis setiap malam. Dan banyak kita dengar kisah ulama' bila salat malam je menangis. Bila orang macam kita yang biasa ni, yang pasti dosa banyak, tiba-tiba tak menangis, ha, kena, check kena check balik lah. Kena check balik. Tak kalah orang dosa banyak, amalan sikit, tak rasa bersalah dan tak tak menangis. Jadi satu benda yang macam tak logik lah. Ha mesti menangislah bila kita dah semakin banyak dosa, lagi rasa kita takut, lagi rasa uh, menangis. Tiba-tiba tak rasa mungkin hati keras. Jadi kena muhasabah. Maaf ustaz, ilmu kami limited edition. Ayalah ah, Nabi cakap walaupun satu ayat kena sampaikan, tapi yang pelajar ni bukan satu ayat dah banyak ayat dah. Seekor lembu. Seekor lembu bolehkah satu bahagian buat akikah? Ulama beza pendapat ada kata boleh campur korban dengan akikah. Ada kata tak boleh, akikah kena asingkan. Aa, cuma saya nak saya nak sebut di sini orang kita kenapa masa waktu korban dia nak buat akikah. Dia korban dia masa terhad iaitu di musim haji. Jadi akikah pula dia bebas. Bila buat bila-bila masa dan waktu afdal bukan musim korban. Akikah waktu afdal ialah setelah tujuh hari bayi itu dilahirkan. Jadi elakkan daripada buat akikah di musim korban. Akikah buat masa lain. Wallahu a'lam. Hmm? Hmm? Ah, bapa mentua dia dah meninggal. Bapa dia dah meninggal, kalau macam tu anak anak dia lah anak bapa yang meninggal tu buat korban kemudian niat dari dia korban ni dari dia dan untuk keluarganya. Maka kata ulama yang meninggal bapaknya yang meninggal pun akan dapat pahala. Tapi anak yang buat bukan menantu. sekali sekala menangis sekali sekala tu seminggu sekali ke tiga tiga hari sekali ke ataupun setahun sekali dia menangis ni, kalau Nabi hampir setiap hari. Kita ni, kalau setiap hari pun, tiga hari sekali ke, paling-paling kurang seminggu sekali ke, adalah juga menangis dalam seminggu. Apakah dia maksudkan dengan berakal? Wajib salah. Yang berakal ialah yang dah uh, boleh membezakan. Dia satu, ada mumayis. Mumayis boleh bezakan. Contohnya, najis dengan makanan. Itu mumayis. Tapi tak wajib lagi solat. Ha, lebih kurang umur 6 tahun ataupun 7 tahun. Itu memayis. Ada pun yang balik. Balik ni makna balik dan lagi berakal. Dia bukan setakat dapat bezakan. Tapi dia boleh berfikir dengan waras. Dia tahu mana yang halal, mana yang uh, haram. Mana yang dosa, mana yang pahala. Jadi yang berakal waras. Bila berakal waras. Maka dia diwajibkan taklif apa saja dalam agama solat tutup aurat dan sebagainya jika hanya isteri yang mampu untuk bayar buat korban patutkah isteri menjadi penama ya patut tak ada masalah dia yang keutamanya ialah suami ataupun bapa tapi kalau nak isteri nak juga korban atas nama dia supaya bapaknya yang meninggal pun dapat pahala tak salah dari segi hukum tak salah cuma yang afdalnya ketua keluarga jelas suami dia tak mampu dia boleh korban lah tak ada masalah tapi kalau dia nak supaya satu keluarga dapat pahala dia bagi duit pada suami dan suami korban atas nama dia kemudian suami berniat korban ini dariku dan untuk semua keluarga ku maka suami dia pun dapat pahala isteri pun dapat anak pun dapat saya memang susah nak keluar air mata dan air mata ni bukan bukan senang-senang kita boleh keluarkan ataupun kita nak tahan dia automatik je bila tersentuh dia akan keluar sekerah mana hati bila tersentuh dia akan keluar mana kalau belum keluar tu belum tersentuh ketika salat kita tadabbur surah al-fatihah kita menangis sah uh, menangis dalam solat bukan membatalkan solat tapi kalau tak pernah menangis dalam solat itu ada masalah solat tu menangis tak solat tak tak membatalkan solat bahkan satu hadis disebut nabi bila menangis dalam solat bunyi nabi menangis tu macam bunyi air yang mendidih ha, sampai menangis dan sampai berbunyi dan Umar Ibn Khattab bila dia menjadi imam dan dia baca surah Yusuf dalam hadis sahih Jemaah yang di belakang tu Zaman Nabi mana ada speaker Jadi kalau orang di belakang boleh dengar Mana umar menangis dengan kuat Ketika tengah mengimamkan solat Tak batal solat Jangan risau bila menangis Batal tu pun tak Tapi risaulah tak pernah menangis dalam solat Bapak sudah meninggal Anak semua perempuan berkorban atas nama siapa? Atas nama diri sendirilah Bapa sudah meninggal, anak semua perempuan. Korban atas nama diri sendiri. Semoga dia niat ini korban dariku dan keluargaku. Semoga bapa dia yang meninggal pun dapat pahala insya-Allah. Okey, dah.